Hey, what's up guys, welcome back to my channel Ganyan Covid Break. Oke guys, Harimau Malaya Muda U17 sekali lagi mengundang kekecewaan besar dalam dunia bola sepak Malaysia. Dalam perlawanan penentuan untuk merebut tiket ke Piala ASEAN, skuad muda negara dimalukan dengan kekalahan besar 4-0 di tangan Vietnam. Dari awal permainan lagi jelas kelihatan Malaysia gagal membaca tempo, gagal menyelesaikan diri dengan tekanan Vietnam dan gagal menunjukkan karakter sebuah pasukan yang betul-betul mau layak ke kejohanan besar. Vietnam menguasai hampir setiap inci padang, serangan mereka tersusun, laju dan penuh keyakinan. Sementara barisan pemain Malaysia kelihatan hilang arah, hilang fokus dan tidak tahu bagaimana mau keluar dari tekanan. Pertahanan longgar, midfield tidak kreatif, serangan buntu, semuanya serba tak menjadi. Kekalahan 4-0 ini bukan sekadar keputusan tetapi satu tamparan keras bahawa pembangunan bola sepak remaja Malaysia semakin jauh ketinggalan. Dan kini dengan kekalahan ini Harimau Malaya U17 rasmi gagal layak ke Piala ASEAN sekaligus mencipta satu lagi luka dalam perjalanan bola sepak negara. Jadi tanpa perlu masa kita masuk terus ke dalam video tersebut. Stay tuned. Malaysia Under 17 telah pun dibantai oleh Vietnam Under 17 sebanyak 4-0 dalam kualifikasi 4-0 Piala Asia Under 17. Secara jujurnya, aku tak nak pun buat video pasal diorang ni. Sebab apa? Sebab memang aku tak ambil tahu langsung pun pasal Under 17. Budak-budak ni, umur 17 umur 16, SPM pun belum. Memang aku tak ambil kisah pun. Hari tu kena bantai dengan Croatia ke apa tak? Aku tak ambil kira, tapi disebabkan permintaan daripada rakan-rakan kita, saudara-saudara kita, negara jiran kita banyak untuk minta aku review pasal diorang ni. So tak apalah, jom kita cerita sikit pasal tim Malaysia Under 17 ni. Kalau ikutkan dari segi rekod perlawanan sebelum-sebelum ni, lepas kena bantai dengan Croatia tu, Malaysia Under 17 ni tak adalah teruk mana sebelum game ni lah, sebelum game lawan Vietnam ni. Sebab apa? Dalam table Group C untuk kualifikasi ni, Malaysia berjaya kalahkan Hong Kong, Singapura, Macau. Kira memang menang lah semua game sampailah diorang berjumpa dengan Vietnam. Okay, rupa-rupanya memang Vietnam next level daripada tim-tim yang lain termasuklah Malaysia. Jadi dalam grup C, Vietnam mencatatkan kesemua kemenangan termasuk kemenangan bergaya terhadap Malaysia, mengumpul 15. Tapi jujur lah aku cakap Vietnam ni kalau tentang bola sepak, dorong pun one of the best in the ASEAN. Di dalam ASEAN ni one of the best lah, salah satu yang terbaik ya. Aku rasa kalau dorang ni patut berjumpa dengan Indonesia lah. Indonesia Under 17 pun padu shoot Piala Dunia tu. Bayangkan nanti kalau dorang berjumpa. Aku harapkan sebenarnya Malaysia ni dapat berjumpa lah dengan Indonesia nanti berlawan kan. Tapi apakah daya kan, walaupun dorang kalah, walaupun Malaysia ni kalah Under 17 ni, bagi aku it's okay lah. Sebab mereka menggunakan player-player lokal, maksudnya player-player yang berdarah Malaysia sendiri. Jadi walaupun kalah yalah, kalah bermaruah. Tapi kan kalau kita lihat yang pasukan senior itu pula menang tapi menggunakan player lain pula. What the fuck? Point, manakala Malaysia jatuh di tangga kedua dengan 12 point. Okay, so untuk layak ke Piala Asia kena jadi juara grup. Jadi naik juara tak cukup untuk Malaysia. Tak cukup guys. Sejujurnya aku tak tengok pun match Malaysia kena bantai dengan Vietnam ni. Mungkin Vietnam dia extra motivated sikit akan kalahkan Malaysia dengan. Tapi jujur, aku pun sama macam bro. Aku tak layan yang Under 17 punya Malaysia Under 17 ni. Sebab bagi aku masih tak tahu lah, mungkin tak seberapa minat lah. Tapi kalau pasukan sini aku layan lah. Pasukan sini aku layan. Kalau pasukan yang Under 17 ni aku tidak seberapa ambil tahu pun tentang dorang. Hari itu pun ramai juga yang suruh aku buat reaction tentang Malaysia dibantai Croatia 11-0. Aku silap guys 11-0. Tapi itu bagi aku tidak aku tidak seberapa ambil tahu lah. Tapi kalau pasukan sini kalau gitu dibantai 11-0, hancur perasaan. Isu-isu apa yang berlaku sebelum ni kan. So
tahniah aku ucapkan kepada Vietnam. Bukan Vietnam sahaja yang layak untuk kualifikasi Piala Asia kali ini, negara Thailand yang Thailand lepas ya. selalunya memang dikenali sebagai jago lah dalam Asian punya ni, pun dia orang layak juga jadi juara grup juga, hanya kalah sekali sahaja. Okay, ada tim Turkmenistan, ada tim Kuwait, Mongolia dalam diorang punya grup. Tapi yang mengejutkan aku sebenarnya adalah tim Myanmar. Myanmar berjaya menjadi juara grup, yang mana dalam grup tu ada Oman, ada Syria, ada Afghanistan, ada Nepal, which is bagi aku kalau ikutkan patutnya tim-tim yang power lah. Tapi yalah, under 17 ni kita tak boleh nak compare lah dengan senior team kan. So tahniah aku ucapkan kepada Myanmar juga. So inilah dia tim-tim yang telah pun qualified untuk bermain dekat Piala Asia nanti. Ada Qatar, ada Uzbekistan. Okay, ini tim-tim yang layak ya untuk masuk ke Asian Cup. Memandangkan Malaysia tidak ada pada kali ini, kita akan bagi full support kepada negara jiran kita iaitu Indonesia. Okey, di sini aku letak 100% lah dengan Indonesia. Aku yakin dorang boleh mengalahkan semua tim ni. Mungkin boleh mengalahkan lah sebab dorang pun ada pengalaman sudah di dalam Piala Dunia. Tapi di sini jangan kita anggap remeh tentang Jepun dengan Korea lah. Qatar pun ada di sini. Jadi itu mungkin agak perlawanan berat untuk Indonesia nanti under 17, tapi aku akan berikan seluruh dukunganku 100% untuk Indonesia sebab Malaysia tidak ada kan. Jadi untuk netizen Malaysia, tolong support kita punya negara jiran guys ya, sebab dorang yang paling dekat dengan kita support dorang. Okay, ada Arab Saudi, dan of course wakil-wakil Asian kita ada Indonesia, kita ada Vietnam, kita ada Thailand dan juga Myanmar. Okay, ada 4 tim ni lah. Alright, so untuk player-player bawah 17 tahun, apa yang aku boleh cakap, just come back stronger lah. Okay, buktikan yang budak-budak muda ni pun boleh pergi juga. Aku tak tahu kenapa ada komen best grassroots lah, akak umbi terbaik lah, padahal benda-benda tu aku tak rasa orang Malaysia cakap pun. Aku tak rasa orang Malaysia kisah pasal under 17 punya game. Tapi it is what it is. Alright guys, macam biasa yang nak support Wibro, tekan button. Dan itulah yang apa yang aku harapkan, mudah-mudahan Malaysia under 17 comeback stronger, belajar daripada kesilapan. Okay, setiap kejayaan perlu melalui kegagalan dulu. Kan, ambil ini sebagai iktibar lah. Mana tahu nanti di masa akan datang skill sudah meningkat, boleh masuk ke Piala Asia ni. It's okay lah, kalah dengan player lokal, it's okay lah bagi aku lah kan. Kalau kamu tanya aku, kalah dengan player lokal, it's okay lah. Ini ya. Digelecek semua guys ya, digelecek. Gila Vietnam. Komen semua Vietnam. Aku tak faham lah komen. Gila. Gila kakinya guys ya. Yang pemain senior sudah aku tengok. Congrats lah untuk Vietnam. Congratulations. Oh ni. Gilanya, boleh lepas bola begitu. Habis guys ya. Corner, daripada corner lagi. Lah. Cantik controlling bolanya. Huru-hara. Kenapa huru-hara under 17 Malaysia ni? Huru-hara main guys ya. Tak terkontrol lah. Controlling bola tiada lah. Hãy nhìn xem
sang trái, sang phải. Cantik lah. Quá tuyệt vời. Matinya. Pha phòng ngự của Malaysia. Xin chúc mừng cầu thủ U17 Việt Nam. Xin chúc mừng huấn luyện viên Tanya lah. Người đã luôn luôn song hành cùng với Congratulations untuk Vietnam Under 17 ya, sebab kalau aku nampak pun daripada gameplay untuk tadi tu, itu highlightnya siap lah. Kalau apa yang aku nampak jauh sebab apabila serangan diberikan, orang tidak ada pun untuk defending, tapi berhambur. Cầu thủ U17 Malaysia bật khóc nức nở sau trận thua 0-4 trước Kenapa bahasa Vietnam ni terdengar? Kecewa. Sedih orang semua, sedih. Cầu thủ Nguyễn Lực. Ini tadi. Nguy hiểm. Tengoklah dari sini pun cantik sudah ya. Oh. Nguy hiểm. Dari free kick crossing orang lawa sudah. Một lần nữa người ta phải gọi tên Mạnh Cương. Trung Apa vệ sebenarnya tu? của Aku yang U17 tak Việt faham. Nam liên tục xuất hiện ở những thời điểm cực kỳ quan trọng của những pha bóng cố định để rồi mang tới những bàn thắng rất tốt dành cho người Việt Nam. Boleh 1-0 kosong cho gitu. U17 Việt Nam từ rất sớm. Hambur. Thường xuyên Okey, ni percubaan ya. đối phương đang có bóng rất nguy hiểm. Cơ hội. Sayang. Đó là pha xử lý tuyệt vời của Sayang Xuân di Hòa. situ, sayang. Một lần nữa thì người ta phải nhắc tới thủ môn này. Kalau aku dah paham pun aku iyakan salah. Đường chuyền hay. Laju Chưa thể làm serangan gì được, orang. góc đã hẹp rồi. Bóng được nhả ra cho Văn Dương. Văn Dương qua người. Văn Oh, laju Dương. siap. Cơ hội đây rồi. Terbongkar pertahanan. Cantik lah controlling bola kan. Bàn Bola thắng trước đó controlling là bola số cantik. 3, còn bây giờ là số 13. Người ta phải gọi tên. Bây giờ là số 13. Tengok ni. 3-0. Defense semua ke sini berapa? 3-0. Dia ni boleh siap passing bola di sini. Kenapa perlu fokus di sini? Kan, patutnya di sini satu orang pun sudah boleh jaga. Di sini ini boleh turun di sini bantu ke sini. Sebab tak mungkin lah dia mau tendang dari sini pergi masuk tiang gol begini. Tendangannya kan, kalau dipikirkan secara logik. Patutnya nih pemain Malaysia nih datang ke sini untuk menambahkan kekuatan di sini, tapi Người ta phải gọi tên Anh Hào. Hambur. Hệ thống phòng ngự của U17 Malaysia đã bị xé toang ở trong khoảnh khắc vừa rồi. Hambur sistem pertahanan. Dứt điểm. Rất nguy hiểm. Ini tadi. Cơ hội. Thêm một cú đá nữa. Và Dicap loh. Walaupun aku tak ambil peduli tentang Under 17 ni, tapi selepas aku nampak begini, wih, hancur permainan. 3-0 cho U17 Việt Nam. Liên tiếp là những động tác giả để U17 Việt Nam có thêm bàn thắng vào lưới của Malaysia. Jadi ayam-ayam saya. Theo một cái cách Jadi ayam-ayam ya guys. cực kỳ đĩnh đạc. Đây chính là Sĩ Bách. Sĩ Bách sẽ đi bóng. Sĩ Bách tiếp Itu tục yang qua paling người. mahal Đó tu. là bàn thắng của Sĩ Bách. 101-nya tu tak boleh kalau kalau 101 sama dia. Hebat. Bách đang lớn và Bách đã Bách trở đang thành lớn. quý ông ở khoảnh khắc vừa rồi. 4-0 cho U17 Việt Nam trước Chỉ là dia U17 punya- Malaysia. Dia punya dribbling tu. Chúng ta cũng đã chủ động làm giảm nhịp độ của trận đấu xuống Habis. và trận đấu cũng đã khép lại 4-0 rồi. Chiến thắng dành cho U17 Việt Nam và chúng ta ghi tên mình vào vòng chung kết của Asian Cup 2020. Oke, jadi sampai situ lah reaction aku tentang Harimau Malaya U17 gagal lolos ke Piala Asia selepas dikalahkan dengan Vietnam 4-0, pembantaian yang cukup memalukan. Tapi kalau bertanya aku sendiri, aku amat bangga lah dengan Malaysia Under 17 ni, walaupun mereka kalah, tapi
mereka kalah dengan maksudnya dengan bermaruah lah, dengan jujur begitu, tidak ada orang-orang yang tidak sepatutnya bermain. Contohnya pemain-pemain sini lah, walaupun kalau kita nampak hari itu kemenangan dapat oleh waktu sini Malaysia main lawan Vietnam, kalah Vietnam, tapi itu bagi aku kemenangan yang tidak sepatutnya lah. Sebab sebab menggunakan cara yang kotor. Tetapi walaupun mereka kalah nih Malaysia under 17, tapi aku cukup berbangga sebab mereka menggunakan pemain-pemain lokal. Tapi tidak apalah kan, kalah itu okay lah kan. Pada masa akan datang harap akan lebih maju ke hadapan lah kan, gitu kan. Tapi aku harap sebenarnya Malaysia akan jumpa Indonesia nanti di Piala Asia, tapi apa boleh buat, kan sudah tersingkir. Jadi aku harap Indonesia akan buat yang terbaik lah nanti di Piala Asia ya. Oke guys, jadi sampai sekarang reaction aku, dan see you next video.